Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Ahmad Al-Hakim Bisaruf, dari Ijazah Sarjana Muda Pengajian Islam. Hari ini saya akan menghuraikan tugasan individu saya, iaitu stres adalah sesuatu yang sentiasa berlaku di sekitar kita. Pada pandangan saya, adakah stres ini buruk ataupun baik? Stres ni terdapat dua kemungkinan. Ada beberapa kebaikan dan juga ada beberapa keburukan. Yang kebaikan yang pertama, ia dapat meningkatkan fungsi kognitif diri. Seperti apa? Seperti contoh, kita bekerja dan bos kita menyuruh untuk kita membuat satu perkara dalam masa-masa yang tertentu dan kita rasa benda tu tak sempat. Jadi kita akan membuatkan satu daya dalam diri kita untuk menyiapkan sebelum waktu yang bos kita minta. Jadi ia akan meningkatkan fungsi kognitif yang ada dalam diri kita dan akan dapat melakukan pekerjaan yang tersebut. Yang kedua, stres ni dapat membuat diri kita menjadi kuat dan juga dapat membantu pembesaran bayi. Bermaksud jika kita selalu stres, jadi kita akan dapat mengalami satu perkara yang pastinya akan membuatkan stres tu dapat hilang. Jadi bila kita stres, kita tenangkan. Bila kita stres, kita tenangkan. Jadi kita akan dapat mengawal diri kita. Kita akan jadikan diri kita lebih kuat dan juga cerdaslah otak kita. Dan keburukan, stres ni juga ada keburukannya. Salah satunya adalah jika stres yang berlanjutan, berkemungkinan manusia tidak akan dapat mengawal diri dan melakukan perkara-perkara yang tidak baik seperti bunuh diri, murung, depression dan sebagainya lah. Soalan yang kedua, mengapa stres perlu dikawal? Bagi jawapan saya, stres ni perlu dikawal. Jika stres yang tidak dikawal akan menyebabkan gangguan emosi seperti murung, depression, masalah tingkah laku, dan juga perubahan personality. Seperti jika kita dapat ketahui seseorang mempunyai personality yang tertentu, tetapi jika seseorang tersebut dia mengalami stres yang mendalam, stres yang sangat lama, stres yang sangat tinggi, jadi berkemungkinan perubahan fizikal, perubahan personality yang akan dialami terhadap dirinya. Mungkin sebelum ni dia periang, dan sebagainya. Bila dia stres, berkemungkinan dia akan diam, dia akan duduk seorang-seorang dan sebagainya lah. Dan ini juga akan menyebabkan, stres ni akan menyebabkan, kalau kita tak kawal lah, akan menyebabkan risiko penyakit mental dan juga fizikal. Jadi akan bertambah banyaklah kes-kes sakit jiwa, sakit mental di Malaysia ini kalau kita tak kawal stres ni dengan baik. Stres ni perlu, tetapi kita tidak perlu stres untuk dalam jangka masa yang lama dan kita perlu mengawal stres kita. Jangan benda kecil kita ambil berat, kita buat benda tu jadi stres. Jadi ia akan menyebabkan diri kita berasa sangat-sangat tertekan dan akan menyebabkan diri kita tak dapat kawal stres kita. Dan di situlah bermulanya kes bunuh diri, kes depression dan sebagainya, dan itulah sebagainya. Dan yang ketiga, apakah cara yang terbaik yang dapat saya cadangkan bagi mengawal stres? Kalau bagi saya, terdapat begitu banyak cara untuk mengawal diri daripada stres dan sebagainya. Setiap orang lain-lain.
Tapi untuk saya kalau saya yang stres, saya akan cuba bertenang daripada stres tersebut. Seperti keadaan ini sama seperti jika kita marah. Nabi pernah bersabda dalam hadisnya, saya ringkaskan, jika kamu marah dan ketika itu kamu berdiri, maka duduklah. Jadi seperti itu cara untuk bertenang. Kita perlu bertenang untuk dapatkan mood kita, untuk kita mengawal diri kita supaya kita dapat hilangkan stres-stres yang ada dalam diri kita lah. Okey, yang kedua bagi saya akan cuba untuk bernafas dengan baik. Bernafas ni sangat-sangat penting kerana stres juga adalah disebabkan oksigen yang tidak cukup di dalam otak dan juga badan kita. Jadi disebabkan oksigen yang tidak cukup dalam otak dan badan kita, ia akan menyebabkan kita stres. Jadi cubalah untuk bernafas dengan baik, seperti menarik nafas 5 saat dan juga tahan dalam 5 saat. Keluarkan. Jadi dia akan menyebabkan oksigen masuk dalam badan kita, akan masuk dalam darah-darah kita. So kat situ kita dapat mengawal stres-stres yang kita alami lah. Dan yang ketiga, kalau bagi saya, saya akan bersemang dengan rakan-rakan ataupun sahabat saya dan menceritakan apa masalah yang saya alaminya. Ini juga salah satu cara untuk nak kawal stres. Kalau tak silap saya, untuk hampir semua orang lah, sebab bila kita dapat meluahkan sesuatu perkara, ia akan menyebabkan kita rasa sedikit tenang. Bila kita sedikit tenang, kita akan dapat kawal stres kita. Kita akan rasa dia boleh faham kita, dan dia berkemungkinan dia boleh memberikan satu jalan penyelesaian kepada kita, untuk kita lebih mengawal stres-stres yang ada dalam diri kita. Dan seterusnya, jika bagi saya akan mendengar muzik. Muzik ni adalah salah satu perkara yang saya rasa bukan pada saya saja, tetapi pada hampir semua orang lah. Sebab muzik ni dapat menenangkan jiwa. Ada muzik yang dapat menenangkan jiwa, dan ada juga muzik yang kalau kita dengar kita stres. Jadi kita kena pandai pilih muzik apa yang kita nak dengar tu. Dan seterusnya, cara untuk saya mengawal stres adalah yang saya cadangkan lah. Saya akan beriadah, seperti bermain bola, bermain futsal, jogging, kayuh basikal dan sebagainya lah. Sebab bila kita buat benda tu, kita akan mengeluarkan peluh. Satu, dia akan mengeluarkan peluh dan akan menyihatkan diri kita. Dan kedua, waktu kita bersukan tu, kita akan dapat melihat alam flora dan fauna. Flora je, sebab yelah kita kat bandar kan. Bila kita beriadah, kita akan dapat tengok suasana di dalam dunia ni lah. Macam contoh, bila orang nak pitam, dia perlu melihat kepada warna hijau untuk bagi tak pitam. Sama juga macam stres. Kalau kita stres, kita kena tengok benda-benda yang cantik, benda-benda yang cantik lah, benda-benda yang cantik, yang mempesona, untuk kita rasa diri kita tu macam okey, tak perlu stres sebab ada benda cantik. Macam tu. Itu kalau bagi saya lah. Selain beriadah, kita juga perlu beribadah. Kerana apa? Kerana jika kita beribadah, beribadah adalah salah satu cara untuk bertenang. Bila kita dapat bertenang, kita akan dapat mengawal lah. Kita akan dapat mengawal stres kita dan sebagainya. Mungkin Allah, kalau daripada pandangan agama Islam lah, mungkin Allah ingin menguji kita. Sebab apa Allah menguji kita? Sebab Allah sayang pada kita. Sebab itu Allah turunkan satu ujian, iaitu stres pada kita. Dan kita perlulah beribadah, sebab Allah rindu pada kita. Allah rindu kita
kita akan beribadah. Bila kita beribadah tu, kita akan dapat mendapat apa orang cakap, bertenang. Kita akan dapat bertenang. Dan membaca Al-Quran juga adalah satu perkara yang dapat mengawal stres-stres yang ada dalam diri kita. Contohlah, kalau saya stres ke apa, saya akan cuba dengar Al-Quran ataupun baca Al-Quran. Sebab apa? Sebab maksud yang ada dalam Al-Quran itu sangat-sangat indah. Jadi setakat itu saja yang saya dapat huraikan untuk tugasan individu saya. Stres ni ada kebaikan dan juga ada keburukannya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.